This Li Changwei, he never gave up. He's got some raw talent, some potential, and I think he should be on the national team. Siapa cakap permainan badminton tak boleh tolong keluarga? Coach, rasa saya boleh menang Ling Dan ke? We better not to waste our time. And I don't think so that he should go to All England. Awak bukan tak cukup stamina. You pressure yourself. I fight for champion. Salah ya, coach. Coach. Kau kena hati-hati dengan Kun Chen. Dia selalu beli orang baru tau. 我爸爸对我们在一起，是我不够好，不是。 Impian awak adalah impian dia. Kami dah anggap awak sebahagian daripada keluarga kami.